kabla. Dah ucapan sikit kata Nazri. Tempat yang biasa belajar, tempat yang biasa ni duduk tidur di sini lah ni. Ni asrama ni. Tu nak tengok lagi, nak pergi tengok tak. Kenangan lalu, kenangan terindah. Terindah. Pada hari ini untuk pengetahuan semua, Museum Tengku Ibrahim dibuka untuk lawatan. Dan Datuk Nazri Zaki pun dah pergi melawat Museum Tengku lah ni, bagi dia makan dulu lah. Siapa nak maju email kah? Lepas ni, lepas pukul 12, pukul 1, kita semua ada nak beransur ke majlis lain. Okey, Datuk? Alright.